hari ini ialah hari terakhir perayaan pentol tahun yang berharga yang Tuhan janjikan hujan roh kudus pada akhir musim. Setiap tahun, apabila kita menyambut perayaan ini, banyak ahli berfikir, apakah yang harus kita buat dengan roh kudus yang kita terima? Pertama sekali, mari kita buka buku Matius 4.25 untuk mengetahui apa yang orang kudus gereja awal lakukan selepas menerima roh kudus. Mari kita fikirkan apa yang harus kita buat apabila kita dikurniakan roh kudus pada hari ini. Mari kita lihat buku Matius bab 25 ayat 14. Bab 25 ayat 14 tertulis. Sebab kerajaan syurga sama seperti seseorang yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan miliknya kepada mereka kepada yang seorang yang memberikan lima talenta, kepada yang lainnya dua talenta, dan kepada yang lainnya lagi satu talenta, masing-masing sesuai kemampuannya. Kemudian ia pergi. Orang yang menerima lima talenta itu langsung pergi dan menjalankan talenta itu dan yang menghasilkan lima talenta lagi. Demikian juga orang yang menerima dua talenta, ia juga menghasilkan dua talenta lagi. Akan tetapi, orang yang menerima satu talenta itu pergi mengkali lubang di tanah dan menyembunyikan tuan-tuannya. Lama sesudah itu, tuan dari hamba-hamba itu datang dan mengatakan perhitungan dengan mereka. Orang yang telah menerima lima talenta itu menghadap dan membawa lima talenta lagi. Katanya, tuan, lihatlah, aku telah menghasilkan lima talenta lagi. Tuannya berkata keberannya, bagus sekali, hamba yang baik dan setia. Kamu setia dengan hal-hal kecil. Aku akan mengangkat engkau atas banyak hal. Masuklah ke dalam sukacita tuanmu. Dan orang yang menerima tua-tarenta juga menghadap dan berkata, Tuan, lihat, aku telah menghasilkan tua-tarenta lagi. Tuannya menjawab, Bagus sekali, hamba yang baik dan setia. Kamu setia dengan hal-hal kecil, aku akan mengangkat engkau atas banyak hal. Masuklah ke dalam sukacita tuanmu. Kemudian orang yang menerima satu talenta juga menghadap dan berkata, Tuan, aku tahu engkau orang yang kejam menuai di tempat yang engkau tidak menabur. Karena itu, aku takut dan pergi dan menyembunyikan talentahmu di dalam tanah. Lihat, engkau memiliki apa yang menjadi milikmu. Namun, tuannya menjawab dan berkata kepadanya, Kamu hamba yang jahat dan malas. Kamu tahu bahawa aku menuai di tempat yang aku tidak menabur. Karena itu, seharusnya kamu mengimpang wanku di bank. Dan ketika aku kembali, aku akan menerima milikku kembali dengan bungahnya ambillah satu talenta itu tarinya dan berikan kepada dia yang memiliki sepuluh talenta itu. Sebab setiap orang yang memiliki akan diberi lagi dan ia akan berkelimpahan. Akan tetapi, dari orang yang tidak memiliki, bahkan apa yang ia miliki akan diambil. Lembahkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling pekat. Di tempat itu akan ada tangkisan dan tang kertak Perumpamaan talenta yang diberikan dalam buku Matius 25 mengajarkan banyak perkara. Tuhan telah mengamanahkan kita misi penginjilan, iaitu talenta, dan suruh kita memperniakannya. Dalam erti kata lain, kita harus menginjil. Apabila Tuhan itu kembali, dia memeriksa hasil kerja hamba-hamba itu untuk melihat bagaimana mereka bekerja. Orang yang menerima lima talenta menghasilkan lima talenta lagi dan mengembalikan sejumlah sepuluh talenta kepada Tuhan. Melihat ini, Tuhan itu memuji dia dan berkata, Baik sekali. Melihat kamu setia dengan hal-hal kecil, aku akan mengangkat kamu atas banyak hal. Orang yang menerima dua talenta itu juga datang dan berkata, Tuhan, aku mendapat dua talenta lagi. Melihat usahanya, Tuhan itu berkata tanpa mengira jumlah. Kamu juga setia dengan hal-hal kecil. Aku akan mengangkat kamu atas banyak hal. Namun, orang yang menerima satu talenta itu pergi menyembunyikannya di dalam tanah. Apakah yang telah kita terima daripada Tuhan? Injil, bukan? Bagaimana jika kita menyembunyikan Injil dan tidak mengatakannya? iaitu tidak menginjil kepada sesiapa pun. Kita perlu lihat baik-baik apa yang dikatakan Yesus kepada orang seperti itu selepas dia kembali. Tuhan memanggil orang itu jahat. Jika kita menerima sesuatu yang berharga, kita wajib berkongsi dengan orang lain. Namun, apabila hamba itu tidak berbuat demikian, dalam perumpamaan Alkitab tertulis, jika kamu mengimpan wang itu di bank, tidakkah aku akan menerimanya kembali dengan bunga? Kenapa kamu menyembunyikannya di dalam tanah? Akibatnya, hamba itu dibuang keluar ke dalam kegelapan. Kita perlu berfikir baik-baik sebab Yesus memberikan perumpamaan ini dalam buku Matius bab 25. Sebelum Yesus diangkat dari bumi, dia berkata bahawa tanggungjawab kita adalah menyampaikan semua yang telah kita dengar dan terima daripada Bapa kepada semua orang yang belum mendengar. Dalam erti kata lain, apabila Yesus naik ke syurga, dia meminta murid-muridnya untuk menginjil. Jadilah saksiku di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Dan baptislah semua bangsa dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus serta ajaran mereka melakukan segala sesuatu. Selepas meninggalkan pesanan ini, dia pun naik ke syurga. Orang yang menerima satu talenta itu tidak berbuat apa-apa. Jika dia bermata iman, sudah tentu dia akan melihat jalan Namun, hatinya teragak-agak dan ragu-ragu. Orang yang teragak-agak dan berfikir, adakah apa-apa akan berlaku jika aku melakukan ini, akan selalu melihat halangan. Bagi orang seperti itu, semua di sekeliling mereka akan kelihatan seperti halangan. Namun, apabila Tuhan menyuruh kita menginjil, tidakkah Dia bermaksud bahawa Dia akan menyingkirkan semua halangan itu memantangkan Tuhan memberikan hujan roh kudus pada akhir musim kepada semua anak di Sion pada hari ini, janganlah kita bersikap sama seperti hamba yang menerima satu talenta itu. Seperti yang saya berulang kali katakan, orang yang bermata iman sentiasa melihat jalan meskipun ada gunung besar menghalang di depan. Mereka boleh menggali terowong. Bukan, Inilah apa yang mata iman ajarkan. Hamba-hamba yang menerima lima talenta dan dua talenta sentiasa melihat jalan seperti itu. Mengapakah hamba yang menerima satu talenta itu menyembunyikannya di dalam tanah? Ini kerana dalam matanya, semuanya ialah halangan. Bagaimanakah harus aku lakukan? Tidakkah dia akan menganggap aku sebagai orang pelik jika aku menginjil kebarannya dan lain-lain? berpuluh-puluh ribu halangan ini membina ting-ting dalam mintanya. Dalam sejarah umat Israel 3,500 tahun dahulu juga, apabila dua belas pengintai diutus untuk mengintai kanaan, ada perbezaan yang jelas antara kanaan yang dilihat oleh dua pengintai dengan kanaan yang dilihat oleh sepuluh pengintai yang lain. Mereka semua melihat persekitaran yang sama. Namun dalam mata Yosua dan Caleb, ia kelihatan seperti tanah yang susu dan madu mengalir seperti janji Tuhan. Manakala dalam mata sepuluh pengintai yang lain, semuanya kelihatan seperti halangan. Dalam mata orang yang sudah menerima roh kudus, halangan tidak wujud. Kerana Tuhan mengurniakan mata iman, mereka sendiasa dapat melihat jalan. Apabila kita melihat sejarah gereja awal tuari ribu tahun dahulu, ada tertulis, setiap hari mereka berkumpul dan memberitakan firman Tuhan. Orang yang mengasihi firman Tuhan bertambah menjadi lima ribu orang dalam sehari. Kira-kira tiga -kira ribu orang di baptis. Jumlah murid makin bertambah banyak. Buku kisah para rasul ialah buku penginjilan. Penginjilan para rasul ditulis dalam buku kisah para rasul. Selepas mereka menerima hujan roh kudus pada awal musim hari Pentakosta, peristiwa yang luar biasa ini berlaku di sana sini. Hari ini, cahaya hujan roh kudus akhir musim dikatakan tujuh kali lebih terang daripada hujan awal musim hari Pentakosta. Pemberitaan Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi akan lebih cepat, kuat dan jauh lebih berkuasa daripada gereja awal. Orang yang tidak merasai kuasa itu ialah orang yang menyembunyikan talenta. Orang yang menyembunyikan talenta di dalam tanah tidak akan melihat atau mengalami dunia keajaiban Tuhan. Tuhan membenarkan Yosua dan Caleb menyaksikan keruntuhan Yeriko yang menakjubkan. Tapi bagaimana pula dengan sepuluh pengintai yang lain? Mereka tidak dapat melihatnya dan mereka semua binasa di padang kurun. Hari ini, janganlah kita hanya fikirkan menerima hujan roh kudus pada akhir musim melalui perayaan Pontok Tahun, tapi juga berfikir bagaimanakah kita harus lakukan kerja Tuhan melalui roh kudus. Daripada hanya fokus terhadap menerima lima talenta, kita harus dapat mempertimbangkan apa yang harus dibuat selepas menerimanya. Kita harus menerima pujian daripada Tuhan. Bagus sekali, hamba yang baik dan setia. Antara hujan roh kudus pada akhir musim, ada roh kudus iman, roh kudus himat dan roh kudus pengetahuan. Jika kita menerima roh kudus iman, mata kita pasti akan berubah. Setiap situasi mempunyai jalan. Kita tidak boleh hanya melihat halangan. Orang itu seperti ini, jadi tidak dapat. Orang yang selalu melihat, tidak dapat. Ialah orang yang bermata keraguan dan teragak-agak. Orang yang bermata iman melalui roh kudus, sentiasa melihat jalan. Suatu hari, sebuah syarikat kasut menghantar dua orang pekerja ke Afrika pada masa itu, kebanyakan orang Afrika berkaki ayam. Selepas menghantar dua pekerja itu, syarikat itu ingin mengetahui adakah mungkin untuk menjual kasut di Afrika? Ketua dua pekerja itu kembali selepas menjalankan kajian lapangan. Seorang pekerja melaporkan kepada Presiden Syarikat. Afrika bukanlah tempat untuk menjual kasut. Bagaimanakah kita dapat menjual kasut apabila semua orang berkaki ayam? Pekerja yang lain pula berbeza. Tidak, itu tidak benar. Kerana semua orang berkaki ayam, syarikat kita akan amat beruntung jika kita membuat mereka memakai kasut. Seorang berkata, tidak tapat. Manakala yang lain melaporkan, tempat itu dunia yang peluangnya tidak terhad. Jadi, presiden itu memilih orang yang melihat potensi besar dan melantik dia sebagai pengurus besar untuk menjual kasut di Afrika. Namun, apabila dia cuba menjual kasut, tiada orang yang membeli kerana semua kasut itu terlalu mahal. Jadi, dia berkata kepada presiden, saya akan pastikan setiap orang Afrika memakai kasut. Jadi tolong berikan saya sokongan penuh tanpa syarat untuk apa saja yang saya minta selama setahun. Presiden itu bersetuju. Kemudian, dia memberikan kasut percuma kepada setiap orang Afrika yang ditemuinya. Selepas menerima kasut percuma dan mencubanya ia jauh lebih selesa daripada berkaki ayam. Kusyen juga bagus. Kira-kira setahun kemudian, kasut mereka mulai rosak. Oleh itu, masanya tiba apabila mereka perlu menukar kasut. Sekarang, mereka tidak dapat berkaki ayam lagi tanpa memakai kasut. Mereka sudah terbiasa. Mereka menyadari betapa selesahnya memakai kasut. Sejak itu orang mulai membeli kasut satu demi satu. Jadi syarikat itu kini telah menjadi peneraju global dalam industri kasut. Seorang hanya tumpu pada keadaan realiti. Manakala yang lain itu melihat jalan. Injil kita juga adalah sama. Bukankah Injil ini dilakukan oleh Tuhan? sejauh manakah Injil ini akan sampai? Ia akan diberitakan kepada semua bangsa di Samaria sampai ke hujung bumi. Ada orang berfikir bagaimanakah ia diberitakan di negara-negara Islam atau Buddha atau bagaimanakah ia diberitakan di negara-negara yang kuat dipengaruhi oleh agama Hindu. Kalian, jika Tuhan sudah menetapkan Injil untuk diberitakan di Samaria dan sampai ke hujung bumi, tiada kuasa fisikal atau manusia yang dapat menghalang firman-Nya. Bukankah kuasa firman Tuhan akan mengingkirkan semua halangan dan terus maju? Fikiran dan semangat ketua-tua pekerja itu adalah berbeza. Fikiran Yosua, dan Caleb serta fikiran sepuluh pengintai yang lain juga sangat berbeza sepuluh pengedar itu menyangka bahawa padam penduduknya sangat besar. Senjata mereka sangat kuat dan mereka mempunyai kupu yang sangat strategi. Dengan berkata bahawa mereka kelihatan seperti pelalang dan penduduk itu seperti manusia. Berapa banyak perbezaannya. Namun, Yosua dan Caleb tidak melihatnya seperti itu. Mereka akan kita telah habis kata mereka Tidak kira betapa tinggi dan hebatnya mereka bukankah Tuhan bersama kita Tuhan yang paling berkuasa di alam semesta berpihak kepada kita kenapa kita takut tanah Kanaan telah dijanjikan oleh Tuhan Kita sama sekali tidak perlu takut mereka menenangkan umat itu seperti itu kita harus ada kebijaksanaan yang seperti menyediakan kasut kepada orang yang berkaki ayam. Apabila kita bermata iman, maka bila-bila pun ada jalan terbuka dan kita dapat melihat jalan. Orang yang berjalan di jalan itu ialah orang yang sudah menang dalam perjalanan iman. Pada hari terakhir perayaan penuh tahun ini, Tuhan berfirman dalam buku Yohanes bab 7 ayat 37, Barang siapa haus, baiklah ia datang kepada aku dan minum. Yang dimasukkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya. Maka mulai sekarang, orang yang sudah menerima roh kudus daripada Tuhan harus beriman seperti itu. Kita perlu bermata iman dan barulah kita melihat semua jalan. Namun, apabila kita bermata keraguan, apakah yang akan berlaku pada jalan itu, jalan itu akan disembunyikan dan kita tidak akan melihat jalan. Kita akan berasa seolah-olah ada sebuah gunung besar atau halangan yang sedang menghalangi kita untuk menuju ke depan. Mari kita lihat melalui Alkitab apa yang dilakukan oleh nabi-nabi gereja -nabi awal apabila mereka menerima hujang roh kudus pada awal musim hari Pentakosta. Mari kita buka buku kisah para rasul bab 2. Buku kisah para rasul bab 2 ayat 4. Maka penolah mereka dengan roh kudus. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain seperti yang diberikan oleh roh itu. Mari kita lihat ayat 14 apa yang berlaku selepas mereka menerima roh kudus. Maka panggillah Petrus berdiri dan berkata kepada mereka, Hai kamu orang Yahudi dan kamu semua yang tinggal di Yerusalem, ketahuilah dan camkanlah perkataanku ini. Orang-orang ini tidak mabuk seperti yang kamu sangka kerana hari baru pukul sembilan. Tetapi itulah yang difirmankan Tuhan dengan perantaraan Nabi Yowel akan terjadi pada hari-hari terakhir. Demikianlah firman Tuhan bahawa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat. Juga ke atas hampa-hampaku laki-laki dan perempuan akan ku curahkan rohku pada hari-hari itu. Sini, kita menunjukkan bapa mereka dipenuhi roh kudus dan memulakan kerja penginjilan Tuhan apabila Tuhan mencurahkan roh kudus kepada mereka. Mari kita lihat bab 2 ayat 38. Bab 2 ayat 38 tertulis, Jawab Petrus kepada mereka, Bertobatlah, dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu. Maka kamu akan menerima karunia roh kudus, sebab bagi kamulah janji itu, dan bagi orang yang masih jauh, iaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Tuhan kita. Dan dengan banyak perkataan lain lagi ya, katanya, berilah dirimu diselamatkan dari angkatan yang jahat ini. Orang-orang yang menerima perkataannya itu dibaptis dan pada hari itu jumlah mereka bertambah kira-kira tiga -kira ribu jiwa. Mari lihat ayat 43 apa yang para rasul dan orang kudus gereja awal lakukan apabila mereka menerima roh kudus. Maka ketakutanlah mereka semua, sedang rasul-rasul itu mengatakan banyak mujizat dan tanda. Dan semua orang yang telah menjadi percaya tetap bersatu, dan segala kepunyaan mereka adalah kepunyaan bersama. Dengan bertekun dan dengan sehati, mereka berkumpul tiap-tiap hari dalam baik Tuhan Sambil memuji Tuhan dan mereka disukai semua orang Dan tiap-tiap hari Tuhan bagaimana menampas jumlah mereka dengan orang yang diselamakan Setiap hari, rasul-rasul dan orang kudus gereja awal rajin menginjil tanpa rehat. Berkata, Yesus ialah Kristus. Kita pergi ke 44 ayat 1. 44 ayat 1 tertulis, Ketika Petrus dan Yohanes sedang berbicara kepada banyak orang, mereka tiba-tiba ditatangi imam-imam dan kepala pekawai baik Tuhan serta orang-orang Satuki. Orang-orang itu sangat marah kerana mereka mengajak orang banyak dan memberitakan bahawa dalam Yesus ada kebangkitan dari antara orang mati. Mereka ditangkap dan diserahkan ke dalam tahanan. Tetapi, banyak yang menjadi percaya sehingga jumlah mereka menjadi kira-kira 5,000 orang laki-laki. Seperti ini, selepas ditolong oleh Roh Kudus, orang kudus gereja awal berusaha untuk berkumpul dan memberitakan firman Tuhan setiap hari. Dengan firman Yesus dalam perumpamaan talenta, semua orang kudus gereja awal telah menghasilkan sepuluh talenta. Apabila Injil terus diberitakan di seluruh Yerusalem, para pemimpin agama pada masa itu mulai berasa bahawa agama mereka hampir runtuh. Kita pergi ke ayat 13. Pak 4, ayat 13. Ketika sitang itu melihat keperanian Petrus dan Yohanes, hairanlah mereka dan mereka mengenal ketuanya sebagai pengikut Yesus. Tetapi kerana mereka melihat orang yang disembuhkan itu berdiri di samping ketua rasul itu, mereka tidak dapat mengatakan apa-apa untuk mempantahnya. Dan setelah mereka menyuruh rasul-rasul itu meninggalkan ruang sidang, beruntinglah mereka dan berkata, Tindakan apakah yang harus kita ambil terhadap orang-orang ini? Sebab mereka telah mengatakan suatu mujizat yang menyolok dan kita tidak dapat menyangkalnya. Tetapi supaya hal itu jangan makin luas tersiar di antara orang, -orang banyak, bila kita mengancam tanpa melarang mereka. Mereka mengancam tanpa memfiknah. Situasi gereja awal dan sekarang adalah sama. Melihat kerja mereka menghalang kebenaran Tuhan dalam buku kisah para rasul perjanjian baru, kita dapat memahami dengan mudah mengapa mereka menciptakan banyak pausu palsu tentang kita pada zaman ini. Para rasul hanya menginjil. Mereka hanya memberitakan bahawa Yesus ialah Kristus, tapi para penentang menghadapi keruntuhan agama. Ayat 17 Tetapi supaya hal itu jangan makin luas tersiar, biarlah kita mengancam dan melarang mereka, supaya mereka jangan berbicara lagi dengan siapapun dalam nama itu. Dan mereka diperintahkan, supaya sama sekali jangan berbicara atau mengajar lagi dalam nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab mereka, Silakan kamu putuskan sendiri manakah yang benar di hadapan Tuhan. Taat kepada kamu adalah taat kepada Tuhan. Sebab tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata-kata tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar. Mereka semakin keras mengancam rasul-rasul itu. Tetapi akhirnya melepaskan mereka juga. Sebab Sidan tidak melihat jalan untuk menghukum mereka. Kerana takut akan orang banyak. Seperti ini, Injil Gereja Awal bermula dari Yerusalem dan disebarkan laju secara meletup ke banyak negara di timur dekat. Jadi, agama Yahudi iaitu golongan pemerintah pada masa itu sangat terkejut. Jika dibiarkan, semua orang akan bertukar untuk mempercayai Yesus. Takut agama mereka akan runtuh. Mereka cuba memujuk, mengancam, bahkan memenjarahkan rasu-rasu mereka menggunakan pelbagai jenis cara. Dalam buku kisah para rasul bab 24, mereka juga cuba mengecap gereja awal sebagai mazhab agar orang tidak pergi ke sana. Meskipun mereka menggunakan pelbagai jenis cara, kuasa roh kudus tidak dapat dihalang oleh kekuatan manusia. Kuasa roh kudus membuahkan injil tersebar dengan lebih luas dan laju dari Yerusalem ke negara-negara sekitar. Akhirnya, Injil diberitakan sampai Rom, Yunani, dan bahkan Eropah juga. Kita dapat memastikan kerja yang menakjubkan ini dalam Alkitab. Dikatakan bahawa Tuhan sekarang memancarkan cahaya yang tujuh kali lebih kuat daripada cahaya roh kudus gereja awal. Pada masa itu, Injil hanya sampai ke beberapa bahagian Asia dan Eropah. Namun sekarang, adakah mana-mana tempat di lima lautan dan enam benua belum diberitakan Injil? Dari Alaska di utara sampai kota Ushuaia di selatan, Tuhan telah membuka semua jalan. Hari ini, jika kita dikurniakan hujan roh kudus pada akhir musim, kita harus menggunakannya untuk menjalankan misi kita. Sama ada kita telah menerima lima, dua atau satu talenta. Janganlah kita takut dan berfikir, apakah yang dapat aku capai dengannya? Kita harus pergi dan melakukan apa saja yang Tuhan suruh kita lakukan. Bagaimanakah Yunus? Apabila Tuhan menyuruh dia pergi memberitakan firman Tuhan di Nineveh, dia berasa takut dan memilih untuk melarikan diri. Dia cuba melarikan diri ke Tarsis dan bukannya mengikut firman Tuhan. Namun, Tuhan menyediakan seekor ikan besar untuk menelang dia dan membimbing dia ke Niniwe untuk memberitakan firman Tuhan, bukan? Yunus bukanlah seorang yang fasih atau ada kemahiran yang istimewa berbanding dengan orang lain. Dia hanya menginjil dengan mematuhi firman Tuhan. Menginjillah. Tetapi peristiwa yang betul-betul menakjubkan berlaku dan 120,000 orang Niniwe bertaubat. Peristiwa ini di luar jangkaan Yunus. Begitu juga, apabila Tuhan menyuruh kita membuat sesuatu, kita harus ikut. Kemudian, kita akan menyaksikan keajaiban. Orang Afrika sudah biasa hidup berkaki ayam. Bagaimanakah aku dapat menjual kasut kepada mereka? Ini adalah mustahil. Janganlah kita fikir secara negatif. Kita harus berfikir. Mereka tidak pakai kasut. Jadi, inilah lautan biru. Ada banyak peluang untuk menjual kasut. Hari ini, anda dan saya telah menerima banyak berkat hujan roh kudus pada akhir musim daripada Tuhan. Janganlah kita melihat halangan dengan mata keraguan. Maria kita melihat jalan dengan mata iman. Dia yang menyuruh kita melakukan kerja ini ialah Tuhan kita. Yunus, pergilah menginjil di Ninive. Tuhan berkata kepada kita, pergi dan beritakanlah Injil kepada semua bangsa di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Jika kita telah menerima tugas Tuhan, kita hanya perlu pergi menginjil. Kefasihan atau tinggal laku sendiri tidaklah begitu penting. Semoga tahun ini akan menjadi tahun yang diberkati apabila kemuliaan Tuhan disebar luas di Samaria dan ke hujung bumi serta semua orang dapat menyaksikan keajaiban Tuhan yang menakjubkan. Roh Kudus tidak boleh disembunyikan. Dengan berharap agar kita dapat mengalami kuasa Tuhan dan merasai kerjanya dalam kehidupan kita, saya tamakan kubah. Sekian, terima kasih.